A. Apple. B. Brush. C. Cook. Cake. D. Doctor. E. Eat. F. Flower. G. Green. H. Happy. I. Ice cream. J. Dump. K. Kick. L. Leaf. M. Moon. N. Net. O. All. P. Pencil. Q. Quiet. R. Run. S. Sun. T. Teacher. U. Umbrella. V. Violin. W. Water. X. X-ray. Y. Yo-yo. Z. Zip.